Tommy. Dek. Dek. Cakap. Cakap, aku dah rakam ni. Cakap. Keluarkan suara. Cakap, meow. Dek, nak rakam ni dengan suara kau. Cakap. Aku suruh cakap tak cakap. Dek, pening lah. Dek, sini. Dek. Nek lapar ni, dek. Meow. Amazing. Meow. Ya, dek. Ini. Dek, bunyi suara. Madan. Dek, keluarkan bunyi. Nyam. Sedap, Mai. Dedek. Aduh, panas melantung kau tak tahu ke? Dedek.